Akmal hasrat lahirkan 3.000 hafiz Al-Quran setahun. Akademi Al-Quran Amalillah Akmal berhasrat untuk melahirkan seramai 3,000 penghafal Al-Quran dalam tempoh setahun. Pengasas Akmal Hussein Ismail berkata, visi tersebut merupakan sasaran pihak Akmal yang bakal dikecapi bermula tahun 2025. Masih lagi dalam usaha, sebenarnya pasal tergendala 2 tahun lah. Sebenarnya dalam tempoh yang terdekat sekarang ni, sepatutnya hari ini pun wakil daripada Sarawak, daripada Hikmah Sarawak pun nak join dan beberapa lagi sahabat-sahabat di beberapa negeri. Dan misi 3,000 ni bukan untuk Malaysia saja. Sebenarnya kita juga akan memulakan di Turki, kita mulakan di beberapa buah negara di Afrika dan juga di apa ni, di Allah Subhanahu di Mindanao Filipina. Jadi kalau ada agak, mudah-mudahan Allah sempurnakan ajak tu dalam tempoh 2025. Tapi ada faktor lah, bila 2 tahun kena COVID ni, sikit banyak memang terasa sangat kita punya jejas lah, sebab keadaan pengajian tu sangat jadi terhalang. Ujarnya kepada pemberitaan dalam majlis graduasi Akmal kali ketiga. Majlis graduasi tersebut dirasmikan Menteri Besar Terengganu, Datuk Seri Dr. Ahmad Samsudin Mokhtar di Stadium Tertutup Gombadak Kuala Nerus. Sehingga hari ini, Akmal mempunyai 6 cawangan di seluruh Malaysia dan menawarkan kaedah menghafal Al-Quran dalam masa kurang setahun. Akmal turut menawarkan konsep pengajian tahfiz secara dalam talian dengan membuka penyertaan kepada semua peringkat umur.